menarik hari ini. Perdana Menteri belum sahkan bila Kabinet akan dirombak. Perikatan Nasional terus gunakan isu kerjasama BNPH sebagai modal kempen. MKT UMNO jangka Bersatu tidak akan bertahan lama. Ketua Armada Bersatu dakwa jadi orang pertama diajak sokong PMS. Presiden Bersatu umum tidak akan pertahan jawatan. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Amira Akilah dalam NetStep News edisi tengah hari Jumaat 24 November 2023. Jangan lupa untuk subscribe YouTube NetStep TV dan follow Facebook NetStep Malaysia. Berita sepenuhnya, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim enggan mengesahkan bahawa rombakan kabinet akan dibuat pada Januari tahun depan. Beliau ketika ditemui selepas majlis kesyukuran sempena setahun pentadbiran kerajaan Madani malam tadi mempersoalkan kenapa pada bulan Januari dan bukan pada bulan Disember. Beliau berkata demikian bagi mengulas ramalan dibuat program podcast Keluar Sekejap semalam bahawa rombakan kabinet mungkin berlaku pada Januari ini. Menerusi edisi terbaru Keluar Sekejap dua hari lalu, panel jemputan iaitu bekas ahli parlimen Bangi Dr. Ong Kian Ming mencadangkan bekas Menteri Kewangan 2 Datuk Seri Johari Abdul Ghani dan Menteri Ekonomi Rafizi Ramli antara 15 calon berkelayakan untuk memegang jawatan Menteri Kewangan 2 jika berlaku rombakan kabinet. Ditanya mengenai prestasi Menteri Kabinet selepas setahun pentadbiran Kerajaan Perpaduan, Datuk Seri Anwar berkata beliau yakin banyak perkara lagi yang boleh diperbaiki pada masa akan datang. Datuk Seri Anwar mengangkat sumpah jawatan Perdana Menteri pada 24 November tahun lalu, 5 hari selepas pilihan raya umum ke-15 sebelum membentuk kerajaan perpaduan membabitkan beberapa komponen parti utama di negara ini. Tindakan pemimpin-pemimpin Perikatan Nasional yang terus menjadikan isu kerjasama antara Barisan Nasional dan DAP sebagai modal pada pilihan raya kecil Parlimen Kemaman menunjukkan bahawa mereka ketandusan isu, kata Setiausaha Agung DAP Anthony Loke. Beliau berkata pemimpin dan penyokong-penyokong BN dan DAP tiada masalah untuk bekerjasama, termasuklah menjayakan kempen bagi memastikan kemenangan calon BN pada PRK itu. Loke yang juga Menteri Pengangkutan berkata isu itu tidak seharusnya dijadikan modal memandangkan pengundi kini sudah bijak menilai apa yang terbaik untuk mereka. Menurutnya lagi, beliau yakin pengundi-pengundi Cina di Kemaman akan memberikan sokongan kepada calon BN iaitu bekas Jeneral Tan Sri Raja Muhammad Afandi Raja Muhammad Noor pada hari mengundi nanti. Dalam pada itu, Loke berkata pengakuan PAS bahawa PN masih berusaha menarik sokongan UMNO menunjukkan parti itu semakin terdesak untuk menjatuhkan kerajaan. Jelas beliau ia menunjukkan PN tidak pernah berputus asa mahu memporak-perandakan kestabilan negara yang sudah dicapai melalui kerajaan perpaduan, malah titah yang di-Pertuan Agong agar semua pihak memastikan kerajaan stabil juga tidak dihiraukan PAS. Beliau mengulas lanjut kenyataan Presiden PAS Abdul Hadi Awang yang mengatakan PN masih berusaha menarik sokongan pemimpin UMNO yang tidak menyokong kerjasama dalam kerajaan perpaduan. Abdul Hadi berkata pencalonan Menteri Besar Terengganu Ahmad Samsuri Mohtar di PRK Kemaman juga merupakan persediaan untuk PN mengambil alih Putrajaya. Bersatu tidak akan bertahan lama seperti yang dijangkakan oleh Setiausaha Agungnya Datuk Seri Hamzah Zainuddin bahawa parti itu berpotensi untuk pergi jauh. Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Datuk Dr. Muhammad Puan Zarkashi berkata, Bersatu kini semakin ketinggalan berbanding PAS yang mempunyai negeri sandaran sendiri. Dalam masa yang sama, Bersatu juga tidak mempunyai akar umbi sendiri dan hanya bergantung kepada PAS. Sebelum ini, Hamzah menggesa ahlinya bekerja lebih keras untuk parti kerana ia berpotensi pergi jauh berdasarkan prestasi pilihan raya yang lalu. Kata Hamzah dalam ucapan perwakilan parti di pusat konvensyen Ideal, dalam tempoh sesingkat 6 tahun, parti itu mampu memenangi 31 kerusi parlimen. Sementara itu, Puan berkata Bersatu akan ditinggal jauh sebelum PRU 16
dengan wakil rakyat mereka akan mula beralih kepada PAS atau kepada Perdana Menteri. Bersatu Kini diketuai Tan Sri Muhyiddin Yassin selepas ia dibawa keluar dari Pakatan Harapan untuk membentuk Perikatan Nasional bersama PAS. Saya orang pertama yang diberi peruntukan kalau sokong PM. Itu yang dikatakan Ahli Parlimen Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal yang mendedahkan beliau pernah dipujuk pihak tertentu bagi menyokong Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan dijanjikan mendapat peruntukan. Beliau yang juga Ketua Armada Bersatu yakin selepas ini tiada lagi Ahli Parlimen Bersatu yang akan menyokong PM demi untuk mendapat peruntukan. Menurutnya juga, Perhimpunan Agong menjadi medan untuk memberi peringatan dan muhasabah selepas Bersatu mencapai kejayaan cemerlang pada pilihan raya umum dan pilihan raya negeri lepas. Katanya Bersatu sekarang mempunyai ADUN hampir 40 orang dan Ahli Parlimen 30 lebih menjadikannya lebih progresif berbanding UMNO. Oleh itu, beliau mengingatkan supaya Armada Bersatu tidak mudah terpedaya dengan musuh yang sentiasa berusaha melakukan tipu muslihat. Beliau berkata demikian pada sidang media sempena Perhimpunan Agong Tahunan Bersatu 2023 kali kelima. Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia, Tan Sri Muhyiddin Yassin mengumumkan tidak mempertahankan jawatan yang disandangnya pada pemilihan parti itu akan datang. Pengumuman berkenaan dibuat ketika beliau menyampaikan ucapan dasar sempena Perhimpunan Agong Tahunan Bersatu 2023 kali ke-6 di Pusat Convention Ideal di Shah Alam pagi ini. Menurutnya, keputusan tersebut dibuat bagi memberi peluang kepada pemimpin pelapis menerajui parti. Muhyiddin yang juga pengerusi Perikatan Nasional dalam masa yang sama turut mencadangkan supaya barisan kepimpinan kanan parti bermusyawarah bagi menalpasti tokoh yang layak untuk meneruskan perjuangan bersatu. Ujarnya, langkah itu penting bagi memastikan kekuatan yang ada pada parti dapat digembleng dengan lebih jitu lagi pada masa hadapan. Pada akhir ucapannya, Muhyiddin turut berpesan supaya bakal pemimpin yang akan dipilih nanti dapat menjaga parti dengan sebaiknya. Sementara itu, hampir kesemua perwakilan yang berada di dalam dewan berdiri sebaik mendengar pengumuman mengejut yang dibuat Muhyiddin. Perwakilan yang hadir juga turut mendesak supaya Ahli Parlimen Paguh itu menarik balik keputusan berkenaan. Muhyiddin mula menerajui Bersatu sejak 14 Januari 2017 sebaik sahaja pendaftaran parti yang dibuat pada Ogos 2016 diluluskan. Beliau menjadi Presiden Parti manakala Tun Dr. Mahathir Mohamad ketika itu bertindak sebagai pengerusi. Bersatu ditubuhkan Muhyiddin bersama beberapa lagi pemimpin UMNO lain selepas dipecat daripada parti itu. Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nextstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nextstep Malaysia dan subscribe YouTube Nextstep TV. Nextstep Malaysia menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Amira Akilah. Assalamualaikum dan salam sejahtera.